Laporan seterusnya berkenaan dengan perkembangan sukan elektronik e-sukan. Terengganu Football Club Sendirian Berhad TFC kini terus mengorak langkah mencuburi arena e-sukan apabila menjalin kerjasama strategik bersama pihak e-sports Malaysia Terengganu ESMT bagi menubuhkan pasukan bola sepak maya Terengganu FC. Kerjasama itu menyaksikan TFC muncul kelab bola sepak profesional pertama negara yang memiliki pasukan bola sepak maya atau e-sukan di Malaysia. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif TFC, Abdul Rasid Jusuh dalam satu kenyataan berkata, kerjasama strategik bersama ESMT itu juga bakal membantu pihaknya membentuk satu pengurusan operasi yang berkaitan dengan sukan berkenaan. Jelasnya, pasukan maya TFC bakal menyertai kejohanan e-sukan FIFA dan Pro Evolution Soccer di peringkat kebangsaan. Perancangan jangka masa panjang juga dirancang untuk membawa nama TFC ke peringkat antarabangsa, termasuk dengan usaha sama menganjurkan kejohanan-kejohanan yang berkaitan dengan arena isukan.